Pelaksanaan SOP berhubung penjarakan fizikal 1 meter dalam solat berjemaah di masjid bukan sahaja ditetapkan selepas mengambil kira pandangan semua pihak, malah ia juga diamalkan di seluruh dunia. Justru Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, Dato' Ahmad Marzuk Syahri berkata, rakyat sewajarnya patuh ketetapan kerajaan. Penetapan SOP telah melalui perbincangan lanjut bersama pihak berkepakaran dalam bidang tertentu termasuk perubatan. Kerajaan telah buat satu keputusan, maka menjadi kewajipan kepada rakyat untuk ikut. Itu lebih mendamaikan dan lebih mengharmonikan masyarakat. Bayangkan kalau semua orang nak pakai pandangan dia, akan banyaklah corak dan cara solat di masjid itu, ada yang dekat, ada yang jauh, ada yang lebih jauh dan sebagainya. Jadi kerajaan buat keputusan dengan mengambil kira pandangan semua pihak. Kepakaran dalam bidang perubatan, kepakaran dalam soal kehidupan sosial masyarakat. Jadi telah diadunkan sehingga keluar satu SOP. Dato' Ahmad Marzuk mengulas penganjuran program dialog bertajuk Jarak Saf dalam Menepani COVID-19, Tuntutan Agama atau Pemahaman Songsang. Dialog yang diadakan Jumaat lalu antaranya membincangkan isu berkaitan keperluan menjarakkan saf solat jemaah ketika negara masih berdepan pandemik COVID-19. Terdahulu, beliau yang juga Ahli Parlimen Pengkalan Cepa menyampaikan sumbangan musaadah COVID-19 secara pandu lalu kepada pemandu teksi lapangan terbang Sultan Ismail Petra Pengkalan Cepa. Kaunter bantuan pandu lalu berkenaan di bawah pelaksanaan Yayasan Dakwah Islamiah Malaysia mula beroperasi setiap hari sepanjang tempoh PKP.